Hai semua, ibu masak 2 lauk simple. Nak ambil anak sekolah. Cepat-cepat lah masak. Ibu masak sup bayam dengan ayam goreng kunyit cendawan. Walaupun simple, tetap sedap. Sup bayam ni ibu masak macam biasa je, guna rencah isi ayam dengan fish cake sikit. Sup bayam ni dah banyak kali dah ibu share. Memang elok lah kalau kita makan sayur hijau. Okey, lepas tu ibu guna garam sasa. Garam sasa ni rasa masin yang lebih sedap. Letak sikit pun dah cukup masin. Untuk ayam goreng kunyit cendawan ni ibu buat juicy-juicy je. Kalau korang suka yang garing, bolehlah goreng ayam tu lama sikit. Masukkan bawang putih cincang, sos tiram dengan bawang Holland. Masukkan cili merah dengan cili padi untuk rasa pedas-pedas manja sikit. Last baru masukkan cendawan. Sedap tau cendawan. Dah siap dah 2 lauk simple. Bye.